Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita teruskan kelas PDPR kita untuk our last topic chapter 4 chapter 10. And before we start, okay, kenal tak gambar siapa ni? Okay, this one is our first astronaut. So nama dia adalah Datuk Syed Muzaffar Syukur. Okay, Datuk Syed Muzaffar ni dia dah pergi ke outer space sana. Dia dah pergi ke ruang angkasa pada 10 hingga 21 Oktober pada tahun 2007. Okay, so okay, kamu kenal tak ni siapa ni? Okay, so this one is the our second astronaut. So nama dia adalah Major Dr. Faiz bin Khalid. Okay, tapi Major Khalid Faiz ni dia kurang bernasib baik. Sepatutnya dia sepatutnya pergi ke angkasa lepas pada tahun 2008, tapi ditangguh pada tahun 2009. Dan dibawa kepada ke tahun 2011 dan akhirnya tak pergi-pergi juga. So untuk pengetahuan kamu, so kita bukan ada seorang astronaut saja. So kita ada dua astronaut. So first one is Dato' Syed Muzaffar. So second one is Major Dr. Faiz bin Khalid. So cikgu nak kamu ingat dulu lah. Jangan ingat Dato' Syed Muzaffar je, sebab kita kena appreciate effort daripada Dr. Major ni. Walaupun dia tak pergi kan selepas, tapi effort dia untuk dia jernih. Sebab penjernih untuk menjadi seorang astronaut ini, dia ada fasa-fasa dia yang sangat tough lah. So yang berjaya untuk jadi astronaut from Malaysia ni adalah Dr. Syed Muzaffar dan juga Major Dr. Faiz. Tentang awak astronaut, so hari kita akan masuk chapter 10, the title is Space Exploration. Okay, kita akan belajar hari ni for chapter 10.1, subtopic 10.1, the title is development in astronomy. Okay, so learning objective for today, student are able to explain the historical development of the solar system model by drawing. So hari kita akan tengoklah historical development of solar system. Okay, so why astronomy? So kenapa seseorang tu nak memilih untuk menjadi seorang astronomi? Okay, why human go to space? Kenapa kita nak pergi ke angkasa lepas? Okay, so ni cikgu ada sediakan link. Okay, sebab cikgu bagi cikgu perkongsian oleh Dr. Faiz ni sangat menarik. So, dia terangkan kenapa dia sangat berminat untuk pergi ke angkasa lepas. Okay, so kalau kamu berminat bolehlah pergi pada link ni. Kamu boleh tengok sendiri. Okay, so dari segi basically kita kata kenapa seseorang tu ataupun astronaut itu dia nak pergi ke outer space. Kenapa dia nak pergi ke ke angkasa lepas. Okay, kenapa kita nak pergi ke sana, ke angkasa lepas tu sebenarnya adalah untuk kita kembangkan knowledge kita tentang bumi kita ni sendiri. Okay, so kita nak tahu tentang bumi. Okay, so kita perlu berada luar daripada bumi. Maksudnya kita boleh lihat bumi tu secara keseluruhan, barulah kita boleh tahu bumi itu secara keseluruhannya lah. Okay, for example, kalau kita ada sesuatu dekat bumi ni sendiri, kalau kita ada suatu kawasan perumahan, okay, for example kawasan perumahan, okay, kita nak melihat keseluruhan kawasan perumahan tu, kita pakai apa alat ni? Okay, kita pakai drone. Okay, so barulah kita boleh tengok keseluruhan kawasan perumahan ni. Tapi kalau kita nak melihat keseluruhan bumi ni, our earth ni, so kat mana kita perlu berada? So kita perlu berada luar daripada bumi. So sebab tu angkasawan tu ataupun astronaut tu dia perlu berada di luar daripada muka bumi ni sendiri untuk dia mengkaji keseluruhan tentang bumi ni lah. Kalau kita berada di bumi, kita tak boleh nampak keseluruhan. So sekarang ni ceritanya kita nak melihat keseluruhan, jadi kita perlu berada di outer space lah. Kita perlu berada di luar daripada kawasan bumi tu sendiri. Baru kita boleh jelas tentang keseluruhan tentang bumi ni sendiri. Okay, jadi bila perkembangan dalam bidang astronomi ni menyebabkan knowledge kita pun bertambah dalam bidang astronomi, dan akhirnya saintis berjaya mencipta alat apa ni kita panggil ni. So ini kita panggil satelit. So satelit ni walaupun dia berada di luar daripada Earth surface ni, tapi satelit ni sangat membantu manusia yang berada di permukaan bumi tu sendiri. Ini adalah salah satu reason kenapa kita ataupun astronaut ni dia berada di luar daripada muka bumi itu sendirilah. Salah satunya bila dia berada di sana, dia dapat buat kajian lah tentang satelit. Function of satelit ni apa, benefit of the satelit kan. Contohnya kalau satelit ni paling relate dengan kehidupan seharian kita adalah penggunaan internet. Smartphone kamu tu menggunakan internet lah. Semana datang internet tu, internet tu datang daripada inilah satelit yang kita dah letak pada luar daripada outer space kita ni. Okay, so
Okay, apa yang kamu tahu? What do you know about solar system model? Okay, how many planets that we have? Okay, can you arrange? Okay, order of the planets from the sun. Okay, order of the planet from the sun. Untuk mudah kita ingat, sebenarnya kamu perlu buat acronym lah. Okay, for example, this one cikgu bagi example. Acronym for rearrange. Okay, order arrange of the location of the planet. Okay, from the sun. Okay, this one the acronym. My very educated mother just serve us noodle. Okay, kalau kamu ada cara yang lebih baik, tu pula lah. So, arrangement of the planet tu, yang nearest to the sun adalah Mercury. Second is Venus. Third is Earth. Number four is Mars. Number five is Jupiter. Number six is Saturn. Number seven is Uranus. And last is number eight, Neptune. Okay, so kalau kamu ada akronim lain yang boleh ingat, lagi baguslah. So, ini example yang cikgu bagi. Okay, sekarang kita tengok dari segi historical development of the solar system model. Okay, sebelum kita dapat solar system model yang terkini ni, sebenarnya ada beberapa saintis yang memperkenalkan idea-idea mereka lah bagaimana kedudukan planet-planet dalam solar system model. Okay, yang saintis yang pertama iaitu namanya adalah Ptolemy. Okay, Ptolemy pada tahun 90 hingga 168 AD ni, okay, dia ada seorang astronomer daripada Greek. Okay, dia ada seorang astrologer dan juga seorang geographer. Okay, dia telah membina build the geocentric model. Okay, model yang digunakan oleh Ptolemy ni, nama dia adalah geocentric model, yang mana dia kata Earth at the center and the circular orbit. Dia mengatakan bahawa dalam solar system kita ni, planet yang berada paling tengah adalah Earth. Okay, dia kata Earth adalah berada di paling paling tengah sekali. Okay, dan setiap planet tu bergerak secara circular orbit, bergerak secara orbit yang membulat lah. Okay, ini teori yang diperkenalkan oleh Ptolemy, yang mana nama model tu dikenali sebagai geocentric model. Okay, kenapa dia bagi nama geocentric? Okay, geocentric, geo tu bermaksud, okay, geo means earth. Okay, merujuk pada bumi. Centric, centric tu bermaksud center. Okay, so planet nama dia geocentric model. Okay, earth is at the center of the solar system. Earth is stationary and all the objects such as the sun and other planets revolve around Earth in circular orbit. Okay, saya ulang balik. So, teori yang dikenalkan oleh Ptolemy adalah bumi di tengah dan setiap planet tu dia akan orbit Earth tu secara circular orbit. Okay, seterusnya saintis yang kedua nama dia Copernicus. Okay, Copernicus pada tahun 1473 until 1543. Okay, yang mana Copernicus ni adalah seorang polis astronomer. Okay, dia adalah mathematician, economist and as a doctor juga. Okay, so Copernicus built the heliocentric model with the sun at the center and the end circular orbit. Okay, menurut Copernicus, dia menggantikan teori yang dikenalkan oleh Ptolemy tadi. Dia menyatakan bahawa sun yang berada di tengah-tengah. Okay, dan dia menyatakan bahawa every planet juga orbit the sun with the circular orbit. Okay, so nama model yang dikenalkan oleh Copernicus ni adalah heliocentric, yang mana helio bermaksud sun, centric means center. Okay, so the sun is at the center of the solar system and Earth rotate on its axis and revolve around the sun in a circular orbit. Okay. Kita lihat kepada model yang ketiga yang digunakan oleh Kepler. So, Kepler dilahirkan pada tahun 1571 dan telah meninggal pada tahun 1630. Okay, Kepler adalah merupakan seorang German astronomer, mathematician and astrologer. So, Kepler telah modify heliocentric model yang digunakan oleh Copernicus, yang mana menurut Kepler ni, okay, sun at one common focal point on the elliptical orbit. Okay, so menurut Kepler ni, okay, dia menyatakan bahawa, ya betul, sun tu berada di tengah. Okay, tapi dia kata every planet tu dia revolve ataupun mengelilingi matahari tu dalam bentuk orbit yang membentuk secara elliptical orbit. Okay, so every planet tu dia akan revolve sun secara elliptical, orbitnya secara berbentuk elliptical. Okay, dan juga menurut Kepler ni, dia dah susun planet-planet tu yang paling nearest from the sun. First one is Mercury, next Venus, third Earth, fourth Mars, five Jupiter, six Saturn, seven Uranus, and the last planet is Neptune.
so ini adalah homework kamu. Please complete your exercise on page 77. Okay. Okay, so homework tambahan. Please complete this word-word exercise. So dah siap kamu punya word-word exercise. So boleh pergi kepada quizzes. Okay, so ni link quizzes kamu. Boleh jawab lah nanti. Okay, for conclusion for today's lesson, we learn about historical development of the solar system model. There are three solar system model. First one, geocentric model introduced by Ptolemy, which is according to Ptolemy, Earth is at the center of the solar system and all the planets revolve around the sun in circular orbit. Okay, next model is heliocentric model introduced by Copernicus. According to Copernicus, every sun is at the center of the center in the solar system model, and every planets revolve around the sun in circular orbit. Okay, third model that introduced by Kepler. So Kepler modified heliocentric model that introduced by Copernicus. Okay, according to Kepler, the sun is at the center of the solar system, and every planets revolve around the sun in elliptical orbit. Okay, that's all for today class. And then if you're more interested about historical development of the solar system model, you can go to this link. Okay, that's all for today. Thank you class.